أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين يا فتاح يا عليم افتح قلوبنا فتوح العارفين ورزقنا فهم النبيين وإلهام الملائكة المقربين اللهم نوّر بكتابك أبصارنا وشرح به صدورنا واجتاع عمي البي أبداننا وتلق به ألسينتنا وقوي بأجناننا، أجناننا به أفهامنا وقوي بعزامنا بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا رَحْمَنَ الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني قولي ما بعد. Alhamdulillah kita mengucapkan syukurkan kepada Allah SWT yang masih lagi mengizinkan kita untuk bersama di pagi ini untuk meneruskan pembelajaran kita, perkongsian kita dalam usaha kita ingin menguasai bahasa Arab Al Qurannya ataupun bahasa Al Quran ini agar uh, satu hari nanti kita akan membaca ayat-ayat Al Quran dengan dengan penuh yakin ya dengan penuh confident uh, kita mengenal kalimah-kalimah <coughs> kita mengenal peranan-peranan uh, kalimah di dalam ayat itu bagaimanakah ayat-ayat uh, itu dibentuk ya diaturkan dengan menyusun kalimah-kalimah-kalimah yang ada di dalam ayat itu sehingga dia memberikan kita satu panduan ya satu arah tuju yang jelas apabila kita membaca ya ayat-ayat Quran ya kerana setakat ini kita dalam pemahatian kita dapati ramai di antara kita membaca tetapi tidak yakin ya tidak betul-betul yakin dengan uh, makna yang uh, ayat yang dibaca hmm. masih ramai lagi bergantung kepada membaca terjemahan dan ramai lagi yang tertanya-tanya akan jenis-jenis uh, kalimah mana dia sebenar dan sebagainya ya. so masing-masing dalam keadaan yang uh, perlu ditambah baiki lagi ya. usaha melipat ganda kaunsel kita untuk uh, satu hari nanti menguasai macam kita baca surat khabar ya. kita baca surat khabar biasanya kita tak ada uh, tertanya-tanya ya. kita terus Uh, yakin dengan apa yang kita baca malah kita dapat kongsikan isi kandungan surah khabar tu dengan kawan-kawan kita nah uh, ya yeah. tapi jarang-jarang berlaku dengan al-Quran sebab kita sendiri masih lagi jauh ya, yeah, daripada tahap yang sepatutnya dengan dalam pembacaan al-Quran so kita minta apa uh, minta mengharapkan Allah akan membantu usaha kita ya. Nah, kalau kita minta saja tolong dengan Allah kita tak ada usaha tak boleh. Ya. Usaha tu kena buat uh, dan pertolongan uh, minta pertolongan dengan Allah tu juga kena buat. Kalau usaha tanpa minta pertolongan pun tak betul juga. Ya, minta tolong dengan Allah tanpa usaha pun tak betul juga. So package ni kena betul ya dan kita mesti menaruh keyakinan yang Allah akan sentiasa membantu kita ya sebab banyak dalam ayat-ayat al-Quran -ayat, Allah menawarkan pertolongan kepada kita cuma kita saja tidak uh, mengambil ataupun tidak menyahut tawaran-tawaran ya? uh, Allah kepada kita itu ya kerana kita baca tak faham kita baca tajwid tapi kita tidak memahami apa yang kita baca ya So, InsyaAllah kita hari ini sambung terus kepada Ayat yang sebenarnya Nanti saya tengok sudah buka ke ayat tu Belum lagi ya so, Kita buka ayat Al-Baqarah Ayat ke-11 Dan kita telah pun selesai aa, Berkongsikan Berkongsikan kalimah Qalu di dalam ayat yang ke-11 qalu tu kalau tidak uh, silap kita itu adalah kalimah yang ke-6 <coughs> ya <Yeah. coughs> kalimah kalimah ya sorry kalimah yang ke-8 cuba kita cek balik uh, mana dia ayat ke-11 uh, ah yeah. ya kalau uh, nak cek senang je tuan-tuan tuan-tuan tekan saja di sini ya yeah. kalau pakai komputer ataupun tab ataupun handphone, tekan saja kat sini, tuan-tuan akan dapati uh, maklumat dia ada di sini. Ya, nombor 8. Nombor 8 tu bermakna kalimah yang ke-8. Kalau kita nak tengok dalam ayat ni berapa jumlah kalimah sebenarnya, tuan-tuan uh, pergi dekat bawah ni, klik selanjutnya, dia akan paparkan ayat, ya, ayat keseluruhan tu. Sampailah hujung sekali Muslihun tu tuan-tuan tekan situ je Tengok Muslihun tu Kalimah yang keberapa ha, Jadi kita tahulah jumlah uh, Kalimah dalam ayat tu yang berapa ya? Tengok dia ada sebelas. Jadi bermakna Muslihun ni adalah uh, Kalimah yang ke kesebelah di dalam ayat tu Jadi bermakna ayat ke kesebelah Surah Al-Baqarah ni Mengandungi Sebelas yeah. kalimah Tuan-tuan ya. boleh check tiap-tiap satu kalimah nombor berapa lahum kalau nak check je tekan saja dia bagi itu kalimah nombor tiga al ardi kalimah nombor tujuh nahnu kalimah nombor sepuluh ya yang wa iza ni adalah kalimah yang pertama dia sekali itu. ya walaupun dia adalah gabungan dua kalimah ya jadi dia adalah kalimah yang pertama jadi keseluruhan ayat ni ada berapa ada sebelas kalimah jadikan satu uh, kebiasaan apabila kita membaca al-Quran terutamanya nanti kita akan masuk ke uh, um, apa uh, program hafazannya tak lama lagi kita akan melancarkan uh, program hafazannya untuk sahabat-sahabat uh, uh, QHS sebab uh, bukan takat kita nak mengenal kalimah bukan setakat kita nak mem, boleh menterjemah dan memahami ayat tapi kita nakkan ayat al-Quran tu berada di dalam hati dan minda kita setiap masa ya jadi kita boleh mulakan dengan hafazan ayat-ayat ya sebelum kita uh, membuat uh, hafazan untuk menghafal semua surah kita mulakan dengan ayat-ayat tertentu ya so, contoh macam ni sebenarnya Apabila kita sudah mengenal kalimah, kita memahami konteks-konteks kalimah di dalam ayat itu, bagaimanakah uh, pembangunan ayat itu uh, disusun oleh kalimah-kalimah yang ada sebelah kalimah tadi uh, kita boleh aturkannya supaya kita boleh Ya. kita panggilkan hafazon, bukannya hafal. Uh, ramai juga yang hafal, tapi dia kata. Hafazan, tapi sebenarnya dia menghafal, bukannya menghafaz. Hafaz ni kita mesti kenal. Tiap-tiap kalimah yang kita baca dan hafal tu mesti kita kenal, dan kita boleh uh, terangkan dia, kita boleh tuliskan dia, kita boleh bahaskan dia, kita boleh uh, terjemahkan dia, ya kita boleh tafsirkan dia, uh, dan kita boleh uh, terangkannya dalam konteks-konteks pertalian dengan kalimah-kalimah lain di dalam Al-Quran itu. Dan kita menghafalnya. Jadi hafalan adalah hanya subset saja. Ya. Ada satu komponen saja daripada hafazan. Hafalan ini biasanya kita buat di, di bibir saja. Ya. Tapi di minda dan hati kita, kita tidak mengenal. itu bukannya hafazan sebenarnya. Hafazan mesti kenal dulu. Sebelum kita menghafal tu Tuan-tuan kena tahu Wa atau apa dia. iza atau apa dia. Qila atau apa dia. Lahum atau apa dia. La atau apa dia. Tufsidu. Satu-satu ni semua kena kenal dulu. Itulah proses uh, QHS Akademi punya hafazannya. Kita nak uh, menghayati. Jadi hafazan tu sebenarnya kita sudah menghayati ayat Al-Quran tu. Tanpa kita melihat dia. Uh, itulah dipanggilkan hafazan. So kita mesti... Uh, faham dan hayati ayat yang kita uh, baca itu dan yang kita hafaz tu ya. Okey, kerana kita terus kepada uh, kalimah seterusnya inama ya. Inama adalah kalimah yang ke sembilan ya. So di sini tuan-tuan lihat terutama uh, pertama sekali uh, maklumat yang disediakan oleh uh, Quran tafsir dan perkata ya innama Uh, okay, so lihat di sini uh, Dia dipecahkan kepada dua bahagian Dua bahagian, saya kotakkan gunakan kotak tu Untuk memberi uh, penerangan penjelasan tu Pertamanya ialah Ina Yang warna purple tu ya Warna purple tu Ina tu juga diterangkan di bawah tu Yang tu dalam bentuk Dia kata partikel penderita. Saya pun tak faham ya apa dia partikel penderita ni. Ini ialah uh, translation ya. Yeah. Uh, translation atau terjemahan yang digunakan oleh uh, mereka yang membangunkan uh, software ni lah ya. Yeah. Uh, mungkin mereka ada mempunyai makna itu sendirilah uh, partikel penderita tu. Ya. Yeah. Tapi kalau untuk kita mungkin kita tak gunakan penderita lah. Uh, aya yeah? a uh, partikel apa penekanan inna tu adalah sebenarnya a uh, harfun taukidah yeah? ya kalau kita nak uh, apa kita nak uh, melayukan dia wah uh, apa uh, beri penerangan dalam teks ya yeah? kita uh, dia adalah harfun Tahu ki uh. Ya. Mm. Bukan soalan ya. Okey, harfun taukid apa dia? <coughs> Huruf penekanan Melayu dia lah. Yang memberi penekanan kepada ayat-ayat uh, yang nak di yang nak disampaikan ya. Ha, sebab tu dia membawa erti sesungguhnya mm. ya sesungguhnya. Jadi penekanan uh, bracketkan dia uh, biasanya dia akan membawa erti sesungguhnya. Okay. Uh, dan sebenarnya ina ni tuan-tuan dan puan-puan dia ada dua fungsi. Ya. Pertama dia adalah harpun bertaukid penekanan Uh, pada masa yang sama dalam dalam aspek grammar nahu dia dia juga uh, peranan dia sebagai uh, dan juga ya saya masukkan kat sini dan juga harfun nasab s o b ya uh, s besar tu maknanya sad uh, nasbun arab dia jawi dia nasbun non sad dengan ba tetapi bila kita rumikan, kita boleh uh, tambahkan O tu untuk menyebut dia lah. Menyambung bunyi suat yang sukun dengan bah sukun. Kalau tidak bunyi dia nasb. Nasb. Itu asalnya. Asalnya lah ya. Tapi kita uh, jadikan dia nasab. Harfun nasab. Nasab apa maknanya? Harfun yang akan memangsukkan kalimah isim selepasnya. itulah ya, uh, harfun nasab. Ya. Okay. So harfun nasab, uh, itu, uh, dia, uh, dia 21 dia memberi penekanan, dia memberi tisrungguhnya, kemudian dia akan memangsukkan, ya, memasukkan isim selepasnya ya a uh, okey kalau kita nak tambah uh, dalam penerangan ni pun tak mengapa ya kita nak kemaskan lagi uh, yang Okay, saya bracketkan apa nak tu yang memasukkan memasuk sort isim ya ataupun kalimah lah ya kalimah isim selepasnya Eh, ha. Okay, tuan, tuan boleh ambil, ambil uh, pre print screen ya tapi pastikan uh, saya betulkan dulu kalau ada spelling error semua tu kan eh? Okey, harfun taukid. Uh, jadi inama kita erokan. yang kita masukkan sini ialah kita erokan dia warna hijau iaitu harfun inna ni ya. Inna ni yang juga diterangkan oleh bawah ni partikel penderita tu ya. Tapi saya tak galakkan kita guna partikel penderita tu. Ya, kita gunakan partikel apa? Uh, penekanan huruf penekanan ataupun kalau nak gunakan partikel partikel penekanan ya yeah. so bila dia ma, uh, partikel macam mana kita nak menterjemahkannya kita terjemahkannya sebagai hanyalah nah tu yang bawah ni tuan-tuan boleh guna ya yeah. ha ni sorry uh, sesungguhnya ambil kotak iaitu Ambil warna merah. Nani makna kepada uh, inna tu. Ya. Yeah. So, uh, penekanan tu kita boleh terjemahkan. Tetapi, maksudnya tu tak boleh terjemah lah. Maksud ialah status. Ya. Yeah. Status yang biasanya di uh, apa? Ditandakan dengan uh, baris atas kepada huruf yang terakhir ya itulah uh, kita panggil dia harfun nasab yang memasukkan kalimah isim selepasnya ya okey mungkin kalau nak berkongsi dengan tu kita ambil contohlah supaya tuan-tuan uh, uh, apa ni jelas apa yang dia masukkan uh, inna ni sebagai harfun taukid dan juga harfun nasab jadi kita print screen kan ni sebab kita nak clearkan apa nak clearkan drawing tu ya kita print screen kita masukkan dia dari dalam uh, screenshot kalau nak guna lagi nanti kita buka boleh buka dekat screenshot ya okey kita ambil uh, contoh ya contoh uh, inna uh, contoh banyaklah ya, ya. innal ladzina kafaru dan sebagainya tapi Uh, kita ambil contoh yang ayat biasa kita gunakan dalam sahabat-sahabat uh, di dalam kelas Science Academy itu dia dah jadikan ayat ni kita panggilkan sebagai ayat motivasi ya iaitu kita ambil ayat 153 Al-Baqarah uh, semua uh, supaya tuan-tuan uh, nampak ni ya okey so di sini ialah kalimah inna ya so inna uh, apabila ada inna jadi kalimah selepasnya dipanggilkan isim inna Mana kotak? ha ni dia ya apabila ada inna ya kalimah selepasnya uh, dengan syarat kalimah selepasnya mestilah kalimah ismun so Uh, kalimah ismun tu akan uh, dipanggil isim inna. Uh, kata nama inna. Ah uh, ya kata nama inna dalam konteks ni siap apa dia? Allah. Ya yeah, so bila Allah uh, isim inna, so sudah tentu dia akan menjadi kalimah yang mansub. Kenapa? Sebab inna adalah harfun taukid dan harfun mansub. Am um, harfun nasab dia memainkan dua peranan di situ ya. Jadi a uh, uh, maksudnya kita boleh lihat dengan tanda uh, baris atas kepada Allah. Ha uh, ini Allah tu bermakna kalimah Allah tu mengambil irob yang mansub disebabkan oleh inna ni. Dia tak boleh inna uh, inna Allahu tak boleh. Inna tidak boleh. Dia mesti inna sebab dia sudah memansubkan isimnya iaitu Allah. Ya. Ha, itu bahagian nasabnya. Peranan dia sebagai harfun nasaba. Kemudian peranan dia sebagai penekanan tadi dia akan membawa erti inna ni sebagai sesungguhnya ya. Ah ha, sama jugalah kita pergi ke itu kita tekan dekat inna tu tuan-tuan akan lihat Uh, makna yang diberikan kepada ina tu ialah sesungguhnya ya. Ha dia kata partikel penderita tu tapi sebenarnya dia adalah eh uh, partikel penekanan ya. Jadi ha uh, inilah uh, taukidnya ya. Kemudian mang uh, peranan dia sebagai eh uh, harfun tu uh, ditunjukkan dengan Allah yang berbaris Ha tu berbaris atas menunjukkan kalimah tu telah menjadi Uh, kalimah yang mansub mansub ya. dan peranan dia uh, peranan dia sebenarnya sepenuhnya peranan inna ni dia mempunyai uh, isim inna iaitu Allah uh, kemudian uh, dia ada mempunyai khabar dia khabar ya yang secukupnya uh, peranan inna ni uh, ialah Uh, dia mempunyai isim yang dia masukkan isimnya kemudian dia ada khabar dia khabar dia lah khabar yang marfu ya so dalam konteks ni tuan-tuan tidak berapa uh, jelas uh, marfu tidak uh, apa ni khabarnya tidak tidak berapa jelas kerana dia mengambil dalam bentuk apa yang dipanggil syibih uh, ataupun uh, seakan-akan ayat ya dipanggilkan syibih jumlah ya dia tidak dalam bentuk perkataan kalau dalam bentuk perkataan tuan-tuan akan lihat uh, dia akan mengambil dalam uh, apa i'rab yang marfu ya mungkin kita carilah ya sebelum tu supaya tuan-tuan faham apa yang kita cuba uh, kongsikan hari ini senang saja tuan-tuan tekan ikan inna ni ya dia akan senaraikan semua ayat-ayat yang menggunakan inna dan kita akan tengok ayat mana yang uh, senang untuk kita gunakan dalam perkongsian untuk menerangkan uh, isim inna dan khabar inna. Kita okay, tekan saja situ ya. Dan uh, itu tekan sekali lagi kat inna ni, so dia akan senaraikan semua ayat-ayat yang uh, apa yang menerangkan asas fungsi inna di dalam ayat. Okey. Pertama sekali ayat ke ke apa, apa? Ayat ke-6 surah Al-Baqarah lah. Innal ladzina kafaru. Tetapi sini masih lagi tidak jelas. Ya. Uh, dia punya khabar dia. Ya. Uh, isim dia ada di sinilah. Innal ladzina ni ini isim kepada inna. Ya. Tetapi khabar dia dia dalam bentuk ayat. Uh, so ini tidak apa jelas. Kita ambil yang yang senang-senang ya. Uh, inna Okey ya, uh, yang ni, yang ni pun dia tidak berapa tak berapa jelas, tak berapa direct tapi tuan-tuan boleh uh, boleh gunakannya sebagai uh, konsep uh, fungsi kalimah inna ya. So sini inna dia ada isim dia. Isim dia samalah tadi dengan tadi ya. Isim dia apa ialah kalimah kata nama yang selepasnya saya kotakkan. Kotakkan iaitu Allaha Haa ni adalah isim inna sebab tu dia mengambil uh, apa Mengambil Haa uh, masuk Ya innallaha So khobar dia yang mana Khobar ialah Apakah uh, definisi khobar kepada inna tu ya Khobar kepada inna ialah cerita Cerita kepada isim dia tu Jadi Allah ni apa cerita dia Ya Allah cerita dia ialah Qadirun nak mengatakan Allah tu dia seolah-olah macam sifat lah, ya yeah? dia macam sifat kepada Allah tapi dia tidak mengambil bentuk sifah wal mausuh. Nah, itulah kobar. Kobar ni ialah sifat kepada uh, isim inna tapi dia tidak mengikut pertalian uh, sifah wal mausuh. Kalau sifah wal mausuh lain sifat wa mausuf ya Allah ni ya, kena jadi apa ya, al qadir ah ha, itu uh, isim sifat kepada Allah tetapi dia juga nak menerangkan Allah tu sifat dia dalam bentuk khabar ha, itulah konsep khabar ya bila tuan-tuan dengar apa dia khabar di dalam ayat Quran itulah dia punya konsep dia sifat tapi dia tidak meng mengikut empat perkara tu ya aa, dia tidak mengikut pertalian itibar ya tapi dia mengikut dalam uh, pertalian khabar jadi khabar ni dengan adanya uh, ra yang ber, berbaris domah ya baris dhamma ni kita letakkan warna hijau bermana uh, khabar dia adalah marfu dan Allah ni isimnya yang mansub ha ya kenapa dalam ayat ni Allah mansub dan khobar dia marfuk kerana inna ya so inna ni uh, berfungsi sepenuhnya ya berfungsi sepenuhnya se sebagai harfun taukid dan juga harfun nasab ya okey manakah uh, taukidnya di sinilah tuan-tuan lihat di bawah tu dia memberi makna apa sesungguhnya ha, itulah penekanannya ya penekanannya sebab Uh, kalau tanpa inna tu sebenarnya ayat tu sudah sudah mencukupi ya memang ayat tu sudah ayat lengkap Allahu ala kulli syaiin qodid sudah cukup ya tetapi Allah nak emphasize lagi Allah nak beri lagi penekanan sesungguhnya uh, jadi itulah kenapa uh, kalimah inna di digunakan ya uh, jadi inna ala kulli syaiin qodid uh, ini Uh, khu, uh, apa isimnya kalau saya nak saya nak bantukan dengan apa dengan uh, tag pun boleh ya saya bantu sikit yang ni Allah adalah uh, isim inna okey dan qadirun adalah khabar inna Nanti buat print screen ya. Khobar. K-H-O spelling error Khobar Inna Okay uh, Dan kita apa uh, Ambilkan arrow tu Tukarkan ke bawah supaya uh, Kita dapat Yang kita masukkan tu yang ni lah ya, Khobar Inna ialah in, in, Isim Inna ialah uh, Allah Dan in fact kita boleh tambah lagi ya dia yang mansub bagi dia lengkap yang mau -so Tak nak nak tanya ya dia kalau katalah kalau tak ada inna tu makna ha. Allah Allah tu akan jadi marfu' lah kan sebab dia dah jadi ha, main subject ha, betul kalau tak ada inna Allah akan jadi marfu' betul Allahu ala kulli syai'in qadir. Ya macam itulah Allah tu akan uh, balik sebagai mubtada ya. So dia kena marfu' lah. Ha, uh, yang ni betul. dia masuk sebab ada inna tu. Sama juga kalau ada kana tu kan ustaz. nah, betul. Kalau kana tu uh, dia kana ni dia berlawan ya. Kalau kana dia lawan inna. Inna oh. dia masukkan isim dia khabarkan uh, sorry marfukkan khabar dia kana pula dia terbalik kana dia marfuk isim dia ha, ya yeah? dia marfukkan isim dia lepas tu dia masukkan khabar dia ha, dia terbalik senang nanti bila kita faham inna lepas tu bila nak memahami kana kita terbalikkan dia ya yeah? kalau kita sudah tahu kana kita terbalik, bila jumpa inna kita terbalikkan dia kana dia marfung isim dia Khobar uh, uh, Masuk khobar dia Jadi kana terbalik Karena dia masukkan isim Dia marfungkan khobar Sebab tu yang ni khobar ina dia uh, apa? Uh, Dia uh, Marfung yeah? So kita tandakan sini tambah lagi yang marfung Oh, dia akan jadi berlawanan. Dia berlawanan. Nah, itu ingat ya. Kana dengan Ina dia berlawanan. Ha. Kalau sini Ina masuk, untuk kana dia marfu. Kalau khobar di sini, untuk Ina dia marfu. Untuk kana dia masuk. Ha, itu dia. Ah ha, dia terbalikkan je itu saja. Terima kasih Ustaz. Okey. Saya tanya sikit Ustaz. Ya. Kenapa kita tak boleh ambil alaku li syaing padi itu sebagai syibih jumlah? Uh, ah yeah. ya. So ini dipanggilkan uh, syibih jumlah. Ya. Ah obahnya dia khabar dia madurun saja. Ah uh, khabar dia di sinilah. Ya. Yeah. Uh, kalau bukan semua, okay. bukan semua Ustaz. Uh, kalau nak akal uh, itu dah itu dia punya fundamental lah ya okay. tetapi yeah. sebab dia dah ada ala kulli syai ini jadi kita boleh masukkan sekali uh, ala kulli syai ini ke sebagai khabar uh, kobar dia uh, tapi hmm. dia tak ada lagi dalam bentuk perkataan so asas dia dalam bentuk perkataan tu kita boleh uh, melihat dia sebagai yang marfu hmm. ya? So uh, kita boleh uh, menerangkan dalam dua dua cara lah ya ya yeah. so ala kulli syai ini in uh, pelengkap uh, ya yeah? kalau kita nak nak guna qadirun tu sebagai khabar sebab dia marfuq situ ya yeah? kalau dia syibih uh, jumlah kita ambil sebagai khabar ya yeah? kalau jadi jadi uh, jumlah tak boleh tak nampak tanda marfuq dia sebab dia hmm. jumlah dia ayat dan nampak yang kita nampak a uh, mafuknya hanya kepada kalimah ya so original khabar ialah udir ya kemudian ayat ni nak melengkapkan lagi dengan uh, penambahan ala kulli syaiin ya ini dia melengkapkan menjadikan dia sebagai uh, dia panggilkan syibih jumlah tu ya seolah-olah ayat yang menerangkan kepada Allah ya jadi kalau kita ambil ini sebagai khobar, eh, jadi keseluruhan tu dalam bentuk dipanggilkan marfu ataupun nominatif ayat. Sibih. Sibih jumlah yang marfu, yang nominatif. Yang untuk menerangkan Allah tu. Ha, ya? So ini khabar uh, khobar dalam bentuk sibih jumlah. Ya. Uh, yang mana asalnya khabar dia ialah khadir tu yang menerangkan Allah tu apakah sifat dia ya. Hmm. Masih okay. ada. Okey. yang ni kalau nak tu kita boleh apa ya? Kita boleh uh, print screen je, simpan dia untuk mana dia print screen. Ha uh, ni. Uh, kegunaan. So besok kita akan balik semula kepada in nama yang mana uh, fungsi dia berbeza daripada apa yang kita lihat sekarang ya yang ini dipanggilkan fungsi sepenuhnya kepada inna Uh, tetapi di dalam ayat itu di dalam ayat itu dia ada kalimah ma selepas inna ah uh, jadi mengular Pak Luin tu Pak ni ada kena miutkanlah ke ya nampaknya Okey kita balik kepada ayat tadi ya yeah. Uh, ayat tadi ialah dia bukannya inna tapi dia ada innama ya so innama ni uh, sudah menyekat uh, ya ma dia ada ma ni ma ni dia adalah sebenarnya harfun nahi ya yang menyekat uh, fungsi dia ialah dipanggil bahasa Inggeris dipanggil uh, particle of restriction restrictive particle huruf yang menyekat inna ni daripada berfungsi ha tu dipanggil uh, uh, particle menyekat ya yeah. so kita akan lihat nanti uh, sepatutnya inna dia ada isim dia ada isim inna dan ada uh, khabar inna tapi di dalam konteks ni dia tidak ada Ya, tidak ada sebab apa? Sebab uh, dengan adanya kalimah ma ni dia menyekat ya dalam bahasa Arab uh, Inna ma ni bila dia berlaku macam ni dipanggilkan kafah wa makfufah itu Arab dia lah ya maknanya uh, kalimah yang menyekat ya inna tu daripada berfungsi ya dan dia hanya uh, memberi eti dalam bentuk restriction ya dalam bentuk sekatan iaitu hanyalah ya sesungguhnya hanyalah sebab tu kita lihat di sini uh, sesungguhnya lepas tu ada kalimah hanyalah tu maknanya dia menyekat ya peranan inna tu sebagai uh, harfun uh, nafq dan juga memafukkan khabar dia ya itulah itu kita akan sambung besok ya sekarang ni sudah sampai 7.50 kita Uh, uh, melebihi masa dia kita akan insyaallah ya sambung besok. So untuk hari ini kita uh, sudah di sini saja. Wabillahi taufik hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.